Mentira. It's not a movie. Yeah. Beran aja. Jalan. Mentira. It's not a movie. Yeah. Boleh. Mai lu lah tak kendal bro. Wobik. Kahan di sana orang. Kau tanya ikut betul. Julian. Bang Orang tu. Ajaran kau jadi ni. Hei tuwe urlak ti nomor lelot. Hati. Dah. Tak ada merap. Iti. Perahu ti. Betul lagi. Siapa? Lepas, lepas. Wah. Perlu. Oh. Ini sebuah lawan. Angkro. Pansai. Sampai pasal itu. Oi, Pak. Contoh. Kiri deh, Mas. Lo cana. Guys. Satuar, satu tatuar. Oh, itu mah cok meja kayak ada. Oh, benar. Lare dah. Sama ada. Nak cap gro di depan. Nak cap gro ya. Lu cap. Cap hok pi deh. Gro kira oh hai le le utan no pada hai lawan dia tu di cap tu sai la nak sai la cap dia cap tu tu mano cap gro ni karakter skipet tu kan ini tu kaju mana pada yang absolutely one minute. I'm just waiting for you.